Langit malam di Langkawi pada Jumaat lalu menjadi saksi kepada satu tragedi yang memilukan. Seorang gadis muda, Siti Sarahana Muhammad Subri, 23 tahun, yang selama ini gigih mencari rezeki sebagai peniaga tudung, terkorban di jalan raya selepas motosikal yang ditungganginya terbabas ketika cuba mengelak seekor lembu yang melintas. Kejadian ini bukan sekadar sebuah kemalangan biasa. Tetapi sebuah kisah tentang tanggungjawab, amanah dan nasib yang tertulis di luar kawalan manusia. Siti Sarahana bukan sekadar nama di berita tempatan, beliau adalah simbol semangat anak muda yang berjuang dalam dunia perniagaan kecil-kecilan. Dikenali dalam kalangan rakan sebagai seorang yang rajin, berprinsip dan lemah lembut, beliau membina perniagaan tudung dari bawah menggunakan media sosial sebagai platform utama. Tragedi yang menimpa beliau mencetuskan rasa sedih mendalam dalam komuniti setempat dan para pelanggan yang mengenalinya. Kematian beliau membuka kembali perbincangan tentang keselamatan jalan raya di kawasan luar bandar, terutama sekali tentang isu haiwan ternakan yang dibiarkan berkeliaran tanpa kawalan. Setiap tahun, banyak kemalangan direkodkan akibat situasi sama, namun tindakan pencegahan masih belum cukup berkesan. Tragedi ini menimbulkan persoalan yang lebih besar, siapakah yang harus bertanggungjawab apabila nyawa menjadi taruhan di jalan awam? Artikel ini menelusuri kisah hidup, perjuangan dan tragedi Siti Sarahana dari semangat niaganya hingga ke detik-detik terakhirnya sambil mengupas implikasi sosial dan moral yang tersirat dalam kejadian ini. Chapter 1: Jejak awal seorang peniaga muda. Siti Sarah Hana dilahirkan dan dibesarkan di kampung seberang terus, kota Kuala Muda, Kedah. Dalam keluarga sederhana, beliau dikenali sebagai anak yang berdikari sejak kecil. Ketika ramai rakan sebaya masih mencari arah, Sarah memilih jalan sendiri, memulakan perniagaan tudung secara kecil-kecilan dari rumah dengan bantuan media sosial. Usahanya berakar daripada minat terhadap fesyen muslimah dan keinginan membantu keluarga menambah pendapatan. Setiap helaian tudung yang dijualnya bukan sekadar produk, tetapi hasil kerja tangan dan cita rasa yang teliti. Beliau sering berkongsi inspirasi di laman sosial, mempromosikan koleksi tudung Sarah Hana dengan gaya sopan, moden dan beridentiti Melayu. Pelanggan memuji keikhlasannya bukan sekadar berniaga, tetapi juga membina hubungan. Itulah yang membezakan dirinya daripada peniaga lain. Namun, di sebalik senyuman yang sering terpancar di media sosial, beliau juga berdepan cabaran harian, penghantaran barang dengan motosikal, bekerja hingga lewat malam dan menempuh risiko di jalan raya. Dedikasi itu akhirnya menjadi pengorbanan terakhirnya. Chapter 2, Malam Yang Menjadi Titik Akhir Malam itu, Siti Sarah Hana menunggang motosikalnya dari arah Ulu Melaka menuju ke air hangat. Jalan yang biasa dilalui menjadi saksi kepada detik tragis apabila seekor lembu tiba-tiba melintas dari bahu jalan. Dalam usaha mengelak, motosikalnya hilang kawalan dan terbabas. Beliau terjatuh dengan kuat dan mengalami kecederaan parah di kepala maut di tempat kejadian. Kejadian tersebut dilaporkan oleh beberapa portal berita utama termasuk Sinar Harian dan Malaysia Gazette yang mengesahkan bahawa mangsa mempunyai lesen memandu sah dan mematuhi peraturan jalan raya. Namun, takdir seolah-olah tidak memihak kepadanya malam itu. Tragedi ini berlaku di kawasan yang memang sering dilaporkan dengan isu lembu melintas, terutama pada waktu malam. Headline yang tular selepas kejadian berbunyi, Penyaga tudung maut, gagal elak lembu melintas di Langkawi. Satu tajuk yang ringkas tetapi menyentuh hati menggambarkan betapa nyawa seorang wanita muda terhenti akibat kelalaian manusia lain yang membiarkan ternakan berkeliaran tanpa pengawasan. Chapter 3, Di Sebalik Isu Lembu dan Amanah Yang Terabai Tragedi Siti Sarah Hana bukanlah kes terpencil. Beberapa tahun kebelakangan ini, Malaysia sering mencatatkan kemalangan yang berpunca daripada haiwan ternakan di jalan raya. Isu ini semakin ketara di kawasan luar bandar di mana lembu dan kerbau dibiarkan berkeliaran tanpa pagar atau kawalan. Dalam konteks undang-undang, pemilik haiwan sebenarnya boleh didakwa di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana menyebabkan bahaya awam. Namun, pelaksanaannya masih lemah. Kes Siti Sarahana menghidupkan kembali perdebatan tentang tanggungjawab sosial dan moral pemilik ternakan. Adakah nilai amanah itu telah luntur apabila haiwan yang dijaga menjadi punca kepada kehilangan nyawa orang lain? Dalam masyarakat Islam, amanah bukan sekadar tanggungjawab undang-undang, ia juga tanggungjawab terhadap Allah dan sesama manusia. Lebih menyayat hati, ramai netizen meluahkan rasa marah bercampur pilu. Mereka mengingatkan bahawa tragedi seperti ini sepatutnya tidak perlu berlaku jika ada kesedaran dan pengawasan. Seekor lembu bebas melintas, satu nyawa terkorban, apa harga yang setimpal, tulis seorang pengguna media sosial menggambarkan rasa kecewa masyarakat. Chapter 4, Suara Keluarga dan Rakan Niaga Keluarga Siti Sarah Hana masih terkejut dan suka menerima kehilangan anak yang mereka sayangi. Ibunya menyifatkan Sarah sebagai anak yang taat dan bertanggungjawab. Dia selalu balik lambat sebab hantar tudung pelanggan tak sangka malam tu dia tak balik langsung, katanya dalam nada sebab kepada wartawan tempatan. Rakan-rakan niaganya pula menggambarkan beliau sebagai insan yang tidak pernah kenal putus asa. Siti Sarah sering membantu rakan usahawan lain dengan memberi tip tentang strategi pemasaran dalam talian. Dalam kalangan pelanggan, beliau dikenali dengan layanan mesra dan sikap jujur. Setelah berita kematian tersebar, Laman media sosial perniagaannya dibanjiri ucapan takziah dan doa. Bagi mereka yang mengenalinya, kehilangan ini bukan sekadar kehilangan seorang peniaga, tetapi kehilangan seorang sahabat, mentor kecil dan inspirasi dalam dunia niaga muslimah. Chapter 5: Pengajaran dan Tanggungjawab Bersama. Trajedi Siti Sarah Hana menimbulkan renungan mendalam kepada masyarakat. Ia menunjukkan bahawa keselamatan di jalan raya bukan tanggungjawab pemandu semata-mata, tetapi juga pemilik haiwan, pihak berkuasa tempatan dan komuniti. Setiap nyawa yang terkorban akibat kelalaian adalah tanda kegagalan bersama. Sudah tiba masanya undang-undang dilaksanakan dengan lebih tegas. Pemilik ternakan yang membiarkan haiwan mereka berkeliaran perlu bertanggungjawab penuh, bukan sekadar dengan denda kecil, tetapi dengan hukuman yang setimpal dengan risiko yang mereka ciptakan. Dalam masa sama, pihak berkuasa tempatan juga perlu mempertingkat pencahayaan dan tanda amaran di kawasan berisiko tinggi. Tragedi ini juga mengingatkan bahawa setiap pekerjaan, sekecil apapun, memerlukan pengorbanan dan keberanian. Siti Sarahana mungkin telah pergi, tetapi semangatnya untuk mencari rezeki halal dan berdikari akan terus menjadi inspirasi bagi ramai wanita muda di Malaysia. Penutup. Kisah Siti Sarahana Muhammad Subri bukan sekadar catatan kemalangan di dada akhbar, ia adalah kisah kehidupannya mengajar tentang amanah, tanggungjawab dan kasih terhadap sesama manusia. Dalam dunia yang semakin pantas kita sering lupa bahawa keselamatan bukan hanya tentang peraturan, tetapi juga tentang empati, kepekaan terhadap nyawa orang lain. Tragedi ini diharap menjadi titik tolak perubahan agar tiada lagi nyawa yang melayang hanya kerana seekor lembu yang dibiarkan bebas. Dan semoga nama Siti Sarahana kekal dikenang bukan hanya kerana kehilangannya, tetapi kerana semangatnya yang membakar inspirasi dalam diri ramai insan.